Ni kita nak jahit mini kurung. Mula-mula kena tukar tapak kepada tapak zip susu. Jahit zip ni daripada belah luar lah kan. Okay. Lepas tu kita letak zip. Lepas tu letak zip dengan mata jarum tu betul-betul untuk elok ke dia terbuka lah. Nak habis jahitan tu, kena matikan jahitan tapi jangan hujung sangat. Semasa nak jahit zip sebelah tu pula, pastikan zip tak putar. Ha. Pingkan dengan jarum lebih kiri kanan tu supaya tidak senting sebelah lah. Cantung badai depan belakang lepas tu jahit kiri kanan. Cantung dan jahitkan depan belakang baju. Cantung dan jahitkan juga belah tangan ni. Lepas tu takutlah badan dengan tangan ni guna cara terbalik kan macam saya tunjuk dalam gambar video ni dah. Untuk kemasan ni kita gunalah jarum. Jarum peniti. Tengok gano saya masuk ke belah tangan baju ni ke dalam badan baju. Berarti molek. Untuk tukar takil lah.
jahit hok kita pinggan jarum tadi dengan lengguknya dengan hati-hati. Sewi kain tarik ataupun berlipat. Ni jahit dak belakang kiri dan kanan. Nak jahit lace kat leher ni, awak ambil dari setapak lepas tu jahit. Ini bahagian luar. Lepas tu jahitan lace tadi awak lipat masuk ke dalam setapak kita awak jahit. Pastikan dengan kemas eh, biar tak nampak ruang di luar tu. Saya guna lace cotton sebab dia tahan lama.